Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati dan dikasihi sekalian. Pengeluaran KWSP, pencen nanti macam mana soal Anwar Ibrahim? Perdana Menteri Anwar Ibrahim sekali lagi menegaskan pendirian kerajaan untuk tidak membenarkan sesekali untuk mengeluarkan simpanan kumpulan wang simpanan persekutuan. Bagaimanapun katanya kerajaan akan mencari jalan untuk membantu pekerja tanpa membebankan mereka apabila bersara. Saya kalau ikut, wang itu dia nak keluar biar dialah. Tapi kalau wang dia tinggal 5,000, keluar 3,000, pencen nanti anak beranak macam mana soal Anwar Ibrahim? Dikasihi sekalian, gesa siasat parti lain bukti bersatu ketakutan, kata Puad. Gesaan bekas pembantu Muhyiddin Yassin yang mahu SPRM menyiasat akaun parti politik lain membuktikan bersatu ketakutan susulan rekod kewangannya sedang diteliti, kata pemimpin UMNO.